A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur alhamdulillah sebagai tanda kita meyakini bahawa diri kita adalah hamba Allah yang rendah di mata Allah, dan kita juga mengakui bahawa Allah yang maha agung, Allah yang maha dapat pujian. Sesungguhnya segala pujian itu hanyalah milik Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka sekali lagi ungkapan alhamdulillah rabbil alamin mendidik kita untuk merendah diri dengan Allah, untuk merasa bahawa kita ini paling kerdil di mata Allah. Mudah-mudahan kita sentiasa mengingat, kita sentiasa memahami, dan kita biasa mengamalkan sikap rendah hati. Mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam golongan mereka-mereka yang mudah untuk merasa kehambaan yang Allah berikan kepada kita. Apa tu? Dan kita ungkapkan juga salam, kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebagai tanda kita terus mengasah diri kita untuk terus layak untuk masuk menjadi calon-calonnya, apa yang kita katakan hamba-hamba ataupun pengikut-pengikut Rasulullah. Ini juga perjuangan besar yang kadang-kala bila kita tidak cukup berhati-hati, kita akan tanggal perasaan ini sehingga kita tidak merasa bahawa tidak ada manusia yang paling hebat di dunia ini selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan cara begitu kita akan terus mengamalkan, terus mengkaji, terus membaca, terus memahami, terus mendalami apakah kekuatan-kekuatan yang telah ditunjukkan Rasulullah sebagai contoh untuk kita. Jadi sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ucapkan kepada Petadi Saniah dan seluruh ahli keluarga Sembang Petang yang sempat hadir. Waalaikumsalam semuanya. Sawiyah Ahmad juga terima kasih kerana turut serta, turut bersama-sama untuk berteman-berteman. Kemarin kita menyambung, kita menamatkan kisah bagaimana para salaf ataupun para sahabat merasakan menghadapi satu bentuk kematian yang diwarnakan dengan husnul khatimah. Okay? Bagaimana khalifah-khalifah dan sebagainya. Okay? Hari ini kita nak menyambung balik bagaimana agaknya ketakutan yang menjelma dalam jiwa mereka-mereka yang dekat dengan Allah, yang sangat takut dengan Nolia Hasan. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan semuanya baik. Maka kita kata kalau kita melihat yang ini su'ul khatimah yang ke-6, mengikut apa kita kata Ibnu Umar, dia berkata Umar meletakkan, sebab itu kata dia takut sangat, kita sangat takutnya kerana kita kata supaya selamat, mengatakan seandainya aku dapat menerbitkan matahari atau menenggelamkannya, tentu aku jadikan tebusan supaya selamat dari ketakutan terhadap Yang Maha Perkasa. Ketakutan menjalani su'ul khatimah. Daripada Ibnu Umar, dia berkata Umar meletakkan kepalanya di kamarku saat sakit dan menghantar kematiannya. Dia berkata kepadaku, letakkan dahiku di atas tanah. Aku mengatakan, tidakkah sama sahaja bagimu di kamar ataupun di atas tanah? Dia lantas berkata, letakkan, kamu tidak punya ibu lagi. Aku pun meletakkan di atas tanah. Dia berkata, celakalah, celaka aku dan celaka bagi ibuku jika Tuhanku tidak memberi rahmat kepadaku. Artinya di saat-saat kematiannya, dia sangat merasa bimbang, sehingga dia merasakan dia tidak perlu duduk di kamar. Dia harus diletakkan di atas tanah. Kerana baru dia merasa alangkah celakanya kehidupan kita sebagai hamba Allah daripada tanah, berasal dari tanah, duduk atas tanah, kembali kepada tanah. Sebab Sayyidina Umar sangat takut kepada tidak dapatnya rahmat dari Allah. Dalam riwayat lain, ketika Ibnu Umar radhiyallahu anha ditikam, Ibnu Abbas menjenguknya dan berkata, sebagaimana yang kita ketahui bahawa Khalifah Ar-Rashidin
pertama daripada Saidina Umar sampai Saidina Uthman sampai Saidina Ali adalah khalifah-khalifah yang dimatikan dalam bentuk ditikam oleh musuh-musuh secara rahsia ataupun kita katakan secara sembunyi-sembunyi ketika mereka berada di masjid. Dalam riwayat begitu juga Saidina Umar, okey. Saidina Umar ditikam di dalam masjid semasa mengerjakan solat subuh. Ibnu Abbas sebelum, maknanya di masjid lah kita kata, Ibnu Abbas menjenguknya dan berkata, wahai Amirul Mukminin, engkau telah memeluk Islam ketika orang-orang mengingkarinya. Engkau berjuang bersama Rasulullah ketika orang-orang lain meninggalkannya. Dan engkau membunuh syahid, tiada yang berselisih dalam hal ini, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat dalam keadaan redha kepadamu. Maka Umar berkata kepadanya, ini peringatan sahabat, jangan susah sangatlah, jangan takut sangat tak dapat rahmat Allah, kerana kamu sudah melakukan paling banyak kerja-kerja kebaikan. Ulangi lagi perkataanmu. Ibnu Abbas pun mengulangi lagi. Lalu Umar berkata, demi Allah, seandainya aku punya apa yang menerbitkan matahari atau menenggelamkannya, tentu aku jadikan. Maknanya kalau dia ada berkuasa, okay, dia akan menebus supaya selamat dari ketakutan terhadap Yang Maha Perkasa. Maknanya paling takut dengan Allah. Okay, rasa takutnya dengan Allah untuk menemui sakratul maut. Padanya orang yang paling banyak ibadahnya, paling banyak jasanya, paling dekat dengan Rasulullah, paling tawaduk. Dan malah Nabi pernah berkata, andai kata ada lagi Nabi selepas aku, maka orang yang layak dipilih adalah Saidina Umar. Orang yang sehebat ini pun paling takut menghadapi sakratul mautnya. Okay? Kerana dia sangat bimbang, takut-takut terjatuh ke dalam apa kita kata su'ul khatimah. Okay? Kemudian kita melihat kuburan adalah tempat persinggahan di akhirat pertama. Okay. Uthman bin Affan ini juga khalifah. Jika berhenti di satu kuburan, okay, dia menangis sampai janggutnya basah. Saidina Uthman, okay, Uthman bin Affan juga khalifah selepas Saidina Umar yang juga mati ditikam. Kemudian ini kisahnya bagaimana Uthman bin Affan membangun rasa takut yang sangat-sangat kepada Allah. Sehingga bila berhenti di satu kuburan, dia menangis dan sampai janggutnya basah. Okay, banyaknya air matanya. Dikatakan kepadanya, diingatkan syurga dan neraka, namun engkau tidak menangis. Okay? Ingatkan kuburan, okay, justru engkau menangis. Maka ditanya, disebut pasal neraka, disebut pasal syurga, kamu tidak menangis. Okay? Tetapi disebut tentang kuburan, kamu menangis semenangis-menangisnya. Okay? Mengapa jadi begitu, kata sahabat ataupun kata. Maka apa yang dijawab oleh Uthman? Uthman menjawab, okay, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, okay, kuburan adalah tempat persinggahan pertama dari tempat-tempat akhirat. Okay. Uthman bin Affan sangat takut tentang siksa kubur. Menangis sampai janggutnya basah, bermakna banyaknya air mata yang melimpah kerana rasa takut. Sebaik saja dia melawat atau menziarahi kubur ataupun melintasi kubur. Okey, waalaikumsalam semuanya. Mudah-mudahan kita diberi kebahagiaan kerana persamaan ini. Kemudian Uthman menjawab, aku mendengar Rasulullah bersabda, kuburan adalah tempat persinggahan pertama dari tempat-tempat di akhirat. Maknanya setiap orang yang nak akan berjumpa akhirat, okey, dia pasti akan berjumpa alam kubur dulu, alam barzah dulu, selepas saja alam dunia. Ini yang kita nak kena ingat. Kalau khalifah-khalifah yang ilmunya sangat hebat, okey, yang ibadahnya sangat kental dan menjalankan perintah sebagai khalifah, maka kita katakan bagaimana perasaan kita yang khalifah bukan guru, bukan ulama, bukan, okey, orang biasa ini. Tidakkah kita ada merasa takut dengan kubur? Kalau tidak, bermakna kita belum dapat membayangkan bagaimana terjadinya kematian dan alam akhirat. Sedang Uthman menjawab, kata apa? Tempat pertama jumpa akhirat, jika selamat darinya. Jika selamat darinya, maka akan terselamatlah. Okay? Siapa yang selamat di alam kubur, maka kita kata
maka proses-proses selepasnya akan menjadi lebih mudah. Namun jika tidak selamat, maka selanjutnya akan lebih berat. Sebab itu kita yang tak payah tidak, ataupun kita tidak selalu ataupun jarang-jarang memikirkan alam kubur. Ini yang kita nak peringatkan. Sayyidina Uthman kata apa? Tidak ada singgah yang pertama selain di alam kubur. Maknanya kita tidak boleh lari daripada azab kubur. Kita tidak boleh lari daripada apa kita kata fitnah-fitnah kubur. Jadi fitnah maknanya apa yang kita kata semua yang dijanjikan oleh Allah. Kalau kita kata dalam kubur itu ada cacing, ada ular, ada jengking. Kalau jengking ada tempat yang paling sempit, paling gelap. Ini yang paling menakutkan. Okay? Sebab itu kalau kita tidak belajar tentang apa itu alam kubur, alam barzah, maka kita akan tak jumpa apa yang dijumpai, apa yang dirahsiai oleh Sayyidina Uthman ini. Maka sekali lagi kita nak waalaikumsalam. Okay. Muhammad Hakim. Okay. Kemudian kekuatan yang nak dibangun, kita naklah maka kita katakan apa yang sebab Sayyidina Uthman paling takut. Dia sudah dijanjikan syurga oleh Rasulullah. Tetapi dia kata apa? Maka tadi kita katakan kenapa pertama kubur tempat singgah pertama. Nabi tidak ada mengatakan pada dia akan masuk syurga. Nabi akan kata dia masuk syurga. Dia calon syurga. Okay? Di antara 8 yang layak masuk syurga, yang sudah diakui dia akan masuk syurga. Tapi Sayyidina Uthman masih sangat risau. Kerana apa? Nabi tak bagi tahu dia selamat. Okey, waalaikumsalam Raja Nurhanizah. Okey. Maknanya kita tak bangga. Sayyidina Uthman kata apa? Nabi kata aku masuk syurga, tetapi Nabi tak cakap aku lepas atau tidak dari siksa kubur. Sebab siksa kubur itu penanda pertama. Kalau kamu terlalu sulit di alam kubur, di alam barzah, bermakna kamu akan menjalani satu perjalanan yang lebih susah. Sebab itu kita harus bersedia sungguh-sungguh untuk berjumpa apa yang fitnah kubur, nak jumpa apanya siksa kubur. Okey. Kalau boleh kita yang sama-sama mengangkat diri, buatlah yang terbaik. Okey. Kemudian jika selamat, maka selamatlah. Tapi kalau tak selamat di alam kubur, makna perjalanan seterusnya lagi semakin menderita. Ini peringatan untuk kita juga. Dia berkata, aku juga mendengar Rasulullah bersabda, tidaklah aku menyaksikan sesuatu pemandangan kecuali kuburan adalah yang lebih menakutkan. Yang Nabi kata paling takutnya di alam kubur. Tempat yang paling Nabi takut ialah di alam kubur. Ini yang satu lagi perkara yang pemandangan yang tidaklah aku menyaksikan satu pemandangan kecuali kuburan adalah yang lebih menakutkan, paling menakutkan. Okey. Daripada Abdullah bin Ar-Rumi dia berkata, aku mendengar bahawa Uthman radhiyallahu anha berkata, sekiranya aku berada di antara syurga dan neraka, sedang aku tidak tahu ke mana di antara dua tempat itu, aku diperintahkan memasukinya. Nescaya aku memilih menjadi abu sebelum aku mengetahui ke mana dua tempat itu yang aku tuju. Artinya kalau boleh dibakar jadi abu dulu. Artinya risaunya Sayyidina Uthman, adakah dia akan masuk ke syurga atau dia akan dimasukkan ke neraka. Sudah jadi khalifah. Kata-kata kalau kita kata ingat kata-kata Quran yang kata-kata Uthmaniyah, maka itu mengambil nama Uthman. Artinya jasanya sudah sangat besar, tetapi masih sangat takut dan masih tidak yakin, masih sangat bimbang yang dia akan dimasukkan ke neraka. Okey. Maka sama-sama kita. Kemudian demi Allah seakan-akan kaum itu melewati malam dalam keadaan lalai. Ramai lagi yang lalai. Ali radhiyallahu anhu berkata, demi Allah aku telah menyaksikan sahabat-sahabat Muhammad. Okey. Namun sekarang ini aku tidak melihat sesuatu yang menyerupai mereka. Para sahabat melalui pagi dalam keadaan kusut berdebu. Pada mata mereka semisal kaki kambing. Mereka melalui malam di jalan Allah dengan sujud dan solat, membaca kitabullah
kitab Al-Quran dan berganti hari, berganti hari antara dahi dengan kaki. Ketika melalui pagi, mereka berzikir kepada Allah. Mereka maknanya seperti sebagaimana pohon bergoyang ditiup angin, bertiup kencang, dan mereka mencucurkan air mata sampai baju mereka basah kuyup. Demi Allah, generasi setelah mereka akan melalui malam-malam dalam keadaan lalai. Ali nak beritahu bagaimana para sahabat melalui malamnya. Malamnya dengan solat, malamnya dengan ibadah, malamnya dengan Quran, malamnya dengan zikir. Menangis takutnya dengan Allah, mengharapkan redha Allah itu sampai baju mereka basah kuyup. Apa sebab? Ini tanda mereka sangat takut dengan su'ul khatimah. Jadi mereka bersedia sebanyak-banyaknya untuk melalui kematian, supaya kematian yang mereka lalui adalah kematian husnul khatimah. Kalau gini kita kata Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anha yang memenuhi dunia dengan fikir dan ilmu. Dia mengatakan bahawa sakit yang menghantar kematiannya, aku mengharapkan rahmatku. Padanya Ibnu Mas'ud ini ilmunya, ya Allah, hafal hadisnya, menjaga Rasulullahnya, antara mereka yang paling banyak sekali menghafal hadis-hadis Nabi, pun sangat takut, sangat-sangat takut ketika menghadap kematiannya, dan sangat-sangat mengharapkan rahmat Allah. Sebab itu sekali lagi kita katakan daripada Abu Zabiyah, dia berkata Abdullah Ibnu Mas'ud sakit, iaitu lalu Uthman menjenguknya dan berkata, apa yang engkau keluhkan? Abdullah bin Mas'ud menjawab, dosa-dosaku. Uthman berkata, apa yang engkau harapkan? Dia berkata, rahmat Tuhanku. Uthman berkata, apakah perlu aku perintahkan untuk memberikan ganjaran itu kepadamu, ganjaran kepadamu? Dia berkata, aku tidak memerlukannya. Maknanya yang dia paling risau masa ketika sakit atau kita dalam keadaan rasa gelisah, bila ditanya oleh Sayyidina Uthman, apa yang membimbangkan kamu, Pak Abdullah bin Mas'ud? Sedangkan dia sudah hafal hadis yang paling banyak dan paling dekat dengan Rasulullah. Contohnya, itu pun mereka saat kematiannya sangat-sangat berdoa, sangat-sangat mengharapkan rahmat Allah supaya tidak terjatuh ke dalam kematian dalam su'ul khatimah. Kemudian kita melihat daripada Salam bin Bashir. Salam bin Bashir bahawasanya Abu Hurairah, iaitu salah sahabat yang paling dekat dengan, juga antaranya yang paling dekat, paling banyak menghafal hadis, menangis dalam sakitnya. Maka ada yang bertanya kepadanya, apa yang membuatmu menangis, Abu Hurairah? Dia menjawab, aku tidak menangis kerana dunia kalian ini, tetapi kerana jauhnya perjalanan aku dan sedikitnya bekalan aku, padahalnya paling banyak ibadahnya. Sebab itu kita katakan paling banyak merawikan hadis-hadis. Itu pun susah hati, itu pun menangis. Apa yang dia tangisi? Perjalanan alam barzah sangatlah jauh, sangatlah lama, sangatlah sulit. Kemudian dia kata apa? Kita kata, dan yang paling aku bimbang selain perjalanan jauh itu, amalan aku amatlah sedikit. Kalau kita nak banding, kalau kita katalah Abu Hurairah punya pahala itu sebesar, kita kata sebesar dunia ni, kita ni habuk pun tak ada. Ni yang kita banding. Itu pun takut, itu pun menangis, takut terjatuh dalam kematian yang tidak cantik. Kemudian dia kata apa? Aku berjalan mendaki, tempat mendaratnya adalah syurga atau neraka. Aku tidak tahu antara keduanya mana yang aku dimasukkan. Mereka sudah belajar syurga, mereka sudah belajar neraka. Jadi kebimbangan mereka sangat tinggi tentang kematian. Sama ada, walaupun ibadah mereka banyak, ilmu mereka banyak, amal mereka banyak, dekat dengan Rasulullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Namun begitu, jiwa mereka tetap bersedih, takut dan bimbang di saat menghadapi sakratul maut. Okey. Bimbang kerana takut sebab sudah belajar apa itu syurga dan neraka, namun mereka tidak mengetahui nasib mereka walaupun sudah banyak ibadah, tapi mereka belum yakin adakah mereka benar-benar akan dimasukkan ke syurga. Maka bayangkan kita yang tak banyak belajar, tak banyak ibadah, tak banyak baca Quran, tak banyak hafal hadis ini. Bila kita nak rasa takut dengan kematian, bila kita nak rasa takut dengan Allah, bila kita nak rasa takut ibadah tak banyak. Ini yang harus kita renung sama-sama. Jangan merasakan terlalu bahagia di dunia. Jangan merasakan terlalu senang di dunia. Kerana kematian itu kita tak tahu apa coraknya. Okay? Kalau para nabi, para sahabat, para khalifah, alim ulama, para salafus salih pun menangis menghadapi kematian, apalah agaknya keadaan kita ketika menghadapi sakratul maut. Maka sama-sama kita angkat kekuatan. Okey. Umar bin Abdul Aziz, salah seorang khalifah yang sangat bijaksana, walaupun pemerintah hanya 3 tahun setengah, tetapi sangat-sangat menjaga hubungan dengan Allah, sangat zuhud. Okey. Umar bin Abdul Aziz, ketika diingatkan tentang kematian, dia sangat cemas kerana mungkin akan mengalami nasib buruk. Sedangkan dia antara khalifah terbaik yang pernah hadir. Tapi dia pun tetap takut dengan mengalami nasib buruk. Dia menangis hingga air matanya mengalir ke bawah janggutnya. Sampai tadi kata sahabat tadi kata janggutnya basah, ini mengalir terus air matanya melalui janggutnya. Dia menangis suatu malam hingga seisi rumah ikut menangis. Ketika air mata mereka sudah disekat, Fatimah berkata, demi ayahku engkau wahai Amirul Mukminin, apakah yang engkau tangisi? Dia berkata, aku ingat persimpangan kaum di hadapan Allah, segulungan masuk syurga dan segulungan lagi masuk neraka. Membayangkan neraka saja para sahabat, walaupun sudah jadi khalifah, sudah ada ilmu yang sangat banyak, tetapi tetap lagi dan sudah sangat banyak buat kebaikan, tetap lagi merasa sangat takut sama ada mereka akan dimasukkan ke syurga atau ke neraka. Mari kita bangun ketakutan ini dalam jiwa kita supaya kita mampu lagi untuk beribadah lebih banyak, menambah kebaikan lebih banyak sehingga kita dapat apa yang namanya tenang menjalani kehidupan. Dan kita harapkan juga supaya kita juga terjauh daripada su'ul khatimah. Kemudian kita melihat ketika kematian menjemput Sulaiman Al-Taimi, dikatakan kepadanya, bergembiralah kerana engkau seorang yang tekun dalam ketaatan kepada Allah. Maka Sulaiman menjawab atau berkata, jangan kalian berkata demikian. Jangan berkata begitu, kerana aku tidak tahu apa yang akan nampak olehku dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak tahu Allah nak nilai. Kita kata dia hebat, dia baik, dia warak, dia rajin, banyak ibadah, tapi dia sangat bimbang. Itu di mata manusia, tapi dia sangat bimbang bagaimana dia dilihat oleh mata Allah. Ini pun yang nak kena jaga ataupun yang nak kena pastikan. Allah berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 47. Dan jelaslah bagi mereka azab dari Allah yang belum pernah mereka perkirakan. Kita tak pernah fikir pasal neraka, dalamnya ada apa, ada berapa lapis, apa lapis pertama, lapis kedua. Kita rasa tak tahu tentang neraka itu biasa-biasa. Tak tahu tentang syurga itu pun tak ada apa-apa. Sedangkan mereka-mereka yang sudah tahu semua ini sangat-sangat takut untuk bertemu dengan su'ul khatimah, mengharapkan rahmat Allah dan kasih sayang Allah. Abu Ubaidah, tadi kita kata jelaslah bagi mereka azab dari Allah itu sangat besar. Walaupun mereka sudah banyak beribadah, tapi mereka belum pernah memperkirakan mereka sudah mempunyai bekal yang sangat banyak. Apalagi kita yang tidak berusaha atau kurang berusaha, tidak berminat berusaha untuk menyediakan bekal.
Patutnya kitalah yang patutnya lebih bimbang, adakah kita ini akan masuk ke syurga atau ke neraka. Mari kita perbaiki ibadah kita supaya Allah angkat kita melalui jalan-jalan yang mudah ataupun jalan-jalan untuk ke syurga. Okay. Abu Ubaidah bin Ajarrah radhiyallahu anhu berkata, aku ingin seandainya akulah domba itu, lalu keluargaku menyembelihku, memakan dagingku dan meminum susuku. Takut je dengan kematian. Abu Ubaidah kata, lebih baik aku jadi lembu, jadi kurban, okay? Dikurbankan, dimakan dagingnya, diminum susunya, itu lebih baik. Sampai rasa tak ada lagi jadi orang. Imran bin Husain berkata, doh seandainya aku adalah abu yang diterbangkan angin, nak jadi abu supaya supaya dia tidak disiksa. Tapi sebenarnya jadi apa pun kita, Allah berkuasa untuk mengumpul balik. Okey, apa saja abu yang dikatakan apa kita kata terbakar disebabkan jasad kita. Kita tak boleh lepas dari sisa kubur sebenarnya. Huzaifah radhiyallahu anha berkata, aku ingin seandainya punya seorang pengurus hartaku, dia menutup pintuku sehingga tidak ada orang yang menemuiku sampai aku menemui Allah Azza wa Jalla. Okey. Takut orang datang tengok dia sakit. Okay. Terlihat air matanya di pipi Ibnu Abbas seperti tali sendal tua. Artinya air mata yang sangat melimpah. Aisyah radhiyallahu anha berkata, seandainya aku jadi barang tidak seperti yang tidak berarti lagi dilupakan. Ini pun kita katakan tak nak jadi orang, nak jadi barang supaya cepat-cepat orang lupakan. Harim bin Haryan berkata, aku ingin demi Allah seandainya aku adalah daun, nak jadi daun pula dah. Tadi nak jadi lembu, nak jadi barang, nak jadi pohon yang dimakan unta. Pohon yang jadi makan unta, kemudian aku dikeluarkan sebagai kotoran haiwan sehingga aku tidak cemas tentang hisab, tentang perhitungan amal di hari kiamat. Sungguh aku takut pada bencana besar itu. Artinya sampai nak jadi tumbuhan, nak jadi pokok yang dimakan unta, akhirnya jadi najis, tidak lagi disoal oleh Allah. Ali bin Al-Husain berkata, okay, apabila mengambil uduk, okay, maka wajahnya pucat dan berubah. Dia lalu ditanya, ada apa dengan dirimu, wahai Ali bin Abul Husain? Dia mengatakan, tahukah kalian di hadapan siapakah aku akan berdiri? Dia nak ingat nak ambil uduk, nak solat ni. Punya sungguh-sungguh, punya teliti nak ambil solat. Punya telitinya untuk mensucikan diri. Sampai nak ambil uduk aja pucat sebab lepas ambil uduk ni nak menghadap Allah. Nak menghadap siapa ni? Takutnya ibadah tidak diterima. Ada tak perasaan tu pada kita? Setiap kali nak solat, ya Allah, takutnya ya Allah solatnya diterima atau tidak. Takut solatnya usyuk ke tidak. Takut solatnya kita kata tawaduknya okey ke tidak. Waktu makninahnya okey ke tidak. Nak menghadap raja je kita macam-macam peraturan, apalagi nak menghadap Allah. Tapi kadang kita tak rasa benda ini. Hari ini kita kena rasa. Kalau pergi menghadap YB saja bermacam-macam peraturan, nak jumpa ketua jabatan saja menggunakan beberapa peraturan, takut bergetar, berdebar-debar, apalagi nak menghadap Allah. Tapi sayangnya kita masa belajar solat, kita tak disuntik dengan perasaan ini. Bila tak disuntik dengan perasaan ini, kita ambil uduk seadanya. Kita ambil uduk seadanya, kadang cincai-cincai je, tak rata pun, bersucinya pun tidak bersungguh-sungguh. Kerana kita tidak diajar apa hikmah di sebalik bersuci, mengapa bersuci itu sangat penting, apa di balik uduk. Jadi sahabat yang diajar, ada apa di balik uduk, sangat takut nak angkat uduk ni pucat-pucat besi. Kerana selepas ambil uduk ni, aku nak menghadap Allah. Sebab itu mereka banyak menangis. Banyak menangis. Kita tak ada apa-apa, ambil uduk dah. Kadang bersuci pun tak berapa kisah, jalan ke tak jalan, tepat ke tak tepat, sempurna ke tak sempurna. Tapi sahabat nak ambil uduk saja sudah takut dengan Allah.
Sudah memikirkan bahawa ya Allah, aku nak menghadap yang maha besar, aku nak menghadap yang maha kaya, aku nak menghadap yang maha agung, ya Allah. Tapi kita kadang-kadang ketika solat itulah berpecah berderai yang ingatan kita untuk mengingat benda-benda yang tak ada kaitannya dengan solat. Sehingga banyak solat kita yang cuai. Hingga banyak solat kita yang tak ada tamakninah. Hingga banyak solat kita yang tak diterima Allah. Maka sama-sama kita bertaubat, baiki diri. Jaga diri kita ke ambil uduk, buat tumpuan yang sepenuh-penuhnya. Bahawa wuduk ini aku nak menghadap Allah. Fokuskan, kerana dari situ kita dah mula fokus. Fokus nak ingat Allah, aku nak menghadapmu ya Allah. Kalau sebelum ini belum pernah dibuat, sekarang kita buat. Sekarang kita buat, okey. Okey. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Maka kita katakan Muhammad bin Wasi menangis sepanjang malam setiap hari, hampir tidak pernah berhenti. Sepanjang malam nangis kerana takut dengan Allah. Kita berdoa pun tak nangis, apalagi sulitnya nak menangis sepanjang malam. Mereka menangis sepanjang malam kerana sepanjang malam mereka beribadah. Sepanjang malam mereka berzikir, semalam mereka baca Quran. Tidur mereka sangat sedikit. Kita pula sikit-sikit tidur, sikit-sikit tidur. Jauh beza kita dengan mereka. Kemudian ketika Muawiyah bin Abu Sufyan yang dulu bergaduh dia dengan Sayyidina Ali, okey. Ketika kita kata Muawiyah bin Abu Sufyan dijemput maut, dia berkata, dudukkan aku. Mereka pun mendudukkannya. Muawiyah berzikir kepada Allah. Berzikir kepada Allah, mengucap tasbih dan mensucikannya. Kemudian dia berkata, menyalahkan dirinya sendiri. Sekarang engkau ingat Tuhanmu. Sekarang engkau ingat Tuhanmu, hai Muawiyah. Setelah tua dan mendekati kematian. Mengapa hal ini tidak dilakukan ketika masih muda dan masih segar bugar? Ini juga amaran ataupun peringatan pada kita. Jangan rasa dah tua baru nak ingat Allah. Jangan rasa dah sakit baru nak ingat Allah. Bahawa semua anak-anak sembang petang yang dihormati, yang dikasihi kerana Allah, tolonglah apa yang dipikirkan oleh Muawiyah. Okey. Muawiyah berzikir, ketika nak mati berzikir lagi, bertasbih lagi, mensucikan diri lagi. Kemudian berkata, dia menyalahkan dirinya. Wahai diri ini yang paling sikit ibadahnya. Wahai diri ini yang paling sikit taatnya. Sekarang engkau ingat Tuhanmu. Okay, baru nak ingat Tuhan kamu, kata dirinya memberitahu. Maka sekali lagi kita diminta supaya belajar. Jangan hanya sibuk mengingati Allah. Nak dekat balik dengan Allah ketika sudah tua. Ketika sudah sakit. Okay, tolong jadi orang-orang yang kita katakan yang masih muda, yang masih sangat mengingati Allah ketika masih muda dan segar bugar. Okay. Dia pun menangis, makin lama makin keras tangisannya. Lalu dia berkata, ini adalah kematian. Tidak ada tempat menyelamat diri dari kematian. Dan yang diwaspadai oleh kematian lebih sengsara dan menakutkan. Okay, sudah pernah, maknanya orang yang sudah banyak ilmu, banyak amal, banyak ibadah pun sangat takut dengan kematian. Okay. Kemudian dia berkata, ya Tuhan, rahmatilah ibu bapaku yang banyak bermaksiat. Okay. Ini yang sebab Abu Sufyan adalah di antara kafir Quraisy yang paling kemudian. Dia menjadi pahlawan dan dia menjadi ketua kepada musyrikin. Dan dia hanya masuk Islam setelah apa kita kata Nabi dapat menguasai Mekah. Okay. Sebab itu dia berdoa untuk ayahnya. Ya Allah,
Rahmatilah ibu bapaku yang banyak bermaksiat ini dan berhati batu ini. Ya Allah, sedikitkanlah kesalahan, ampunilah ketergelincirannya, dan berbuat baiklah dengan keramahanmu kepada yang tidak mengharap kepada selainmu dan tidak punya kepada seorang lain melainkan engkau. Ini di antara doa Muawiyah untuk ayahnya dan juga untuk dirinya. Ayah dan ibunya lah paling lambat masuk Islam dan paling banyak membunuh orang Islam. Maka kita katakan kalau Abu Sufyan itu terkenal sebagai seorang yang paling degeruni di Mekah. Kemudian kita tengok, alamak, masa tak, okey, ada berapa lagi? Okey, saudara, mana ke dia? Diriwayatkan bahawa Amru bin Al-As, ini juga sahabat, ketika ajal sudah dekat, dia memanggil para penjaga dan pegawainya. Ketika mereka sudah masuk, dia berkata, apakah kalian membuatku cukup ataupun tidak perlu sesuatu dari Allah? Mereka menjawab, tidak. Dia berkata, kalau begitu pergi dan tinggalkan aku. Kemudian dia meminta diambilkan air, lalu dia beruduk dengan sempurna, lalu berkata, bawalah aku ke masjid. Maka mereka pun mengerjakan permintaannya. Dia pun berdoa, ya Tuhan, ya Allah, sesungguhnya engkau telah memerintahkan aku, namun aku menderhaka. Engkau telah memerintahi aku, namun aku durhaka. Engkau memberi kepercayaan kepadaku, namun aku khianat. Dan engkau menentukan hukum-hukum, namun aku melanggar. Ya Allah, aku tidak bersih dari dosa sehingga bebas, dan aku tidak punya kekuatan sehingga memperoleh kemenangan. Tetapi aku seorang pendosa yang memohon ampunan, yang tidak terus-menerus melakukannya dan tidak bersikap sombong. Itu doa yang dibacakan oleh Amru bin Al-As, salah seorang juga sahabat yang sangat-sangat kita kata cekap dalam memanah. Kemudian kita katakan itu doa yang kita juga boleh amalkan. Ya Allah, engkau yang memberi keampun kepadaku, engkau yang memberi kepercayaan kepadaku, tapi aku khianat. Kita dah yakin Islam sebagai benar, tapi kita langgar perintah Islam. Dan engkau menentukan hukum-hukum, tapi kita langgar hukumnya, syariat-syariatnya. Kemudian dan aku tidak pernah bersih dari dosa. Kita paling banyak dosa, sehingga kita katakan kita rasa aku tidak punya kekuatan sehingga memperoleh kemenangan. Tak ada. Tetapi aku seorang pendosa yang memohon ampunan, yang tidak terus-menerus melakukannya dan tidak bersikap sombong. Maknanya dia memohon ampun, minta maaf, menyesali semua kesalahannya. Dia mengaku dia banyak langgar perintah. Ini di antara cara kita untuk mendapat redha Allah. Declare dengan Allah, sebut dengan Allah segala kelemahan kita. InsyaAllah Allah bantu untuk kita menjadi orang yang lebih baik, lebih dekat dengan Allah, insyaAllah. Jadi ini di antara bentuk-bentuk kematian yang dilakukan ataupun yang dialami oleh para sahabat ketika menghadapi sakaratul maut. Mudah-mudahan ada sedikit maklumat ataupun ilmu yang mampu kita angkat untuk menyelamatkan kita, untuk menjadikan kita mampu untuk menghadapi sakaratul maut dengan tenang. Okay, sebab itu sekali lagi mengucapkan terima kasih banyak kepada semua yang sempat bersama Umi. Waalaikumsalam. Ini banyak yang salam-salamnya yang terlepas tadi. Maka Umi katakan dan Umi harapkan semua salam itu adalah doa, dan doa itu adalah kekuatan dan senjata bagi orang mukmin. Mudah-mudahan kita terus sudi untuk bersama, terus menerus melalui sembang petang kita. Mudah-mudahan kita dibekalkan kekuatan, kesabaran dan ketenangan, dan akhirnya mampu membangun keyakinan bahawa persediaan untuk mati itu merupakan persediaan yang lebih besar dari persediaan untuk hidup. Oleh itu jangan mabuk dengan dunia hingga kita terlupa ada kematian yang sedang menunggu yang kita tidak pernah tahu. InsyaAllah kita banyak-banyak bertaubat setiap hari. InsyaAllah Allah bagi kita keampunan dengan harapan dapatnya ampunan itu kita mudah dalam perjalanan kita ke alam barzah, insyaAllah. Jadi sekali lagi terima kasih. Jangan lupa lebih ingatkan kita masih lagi memerlukan
usaha atau memerlukan barang-barang untuk membantu mangsa-mangsa. Kita minggu ini kebanyakan tabung kita digunakan untuk beli periuk, di samping juga dengan tabung-tabung daripada yang lain. Kita gabung-gabungkan supaya kita dapat menempah apa kita kata dapur lah, periuk lah, apa saja keperluan asas yang diperlukan. Masih sangat banyak keperluannya. Maka sembang petang menyediakan tabung untuk kita yang tak sempat pergi ke lokasi, yang tak ada kesempatan, tak ada keupayaan nak pergi ke lokasi, maka kita memberikannya melalui tabung sembang petang supaya dapat memudahkan urusan mereka sukarelawan untuk membantu membaiki sedikit demi sedikit kehidupan mangsa-mangsa banjir yang diuji Allah, untuk mereka sedar, untuk mereka dapat menjalankan kehidupan walaupun kita membantunya secara minimal. Mudah-mudahan tabung sembang petang kita akan terus menjadi satu daripada obor untuk kita layak diterima Allah sebagai mereka yang benar-benar prihatin hablum minan nasnya, baik dengan Allah, baik dengan manusia. Sekali lagi terima kasih, ampun dan maaf atas segala yang tak cantik dan yang cantik. Itu hadiah dari Allah, dan sekali lagi doa kami sihat dan panjang umur untuk kita teruskan sembang petang kita. Maka jangan lupa tabung sembang petang sangat memerlukan sumbangan dan bantuan dari anda. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.